Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita terhangat minggu ini dimulakan dengan pihak BlackBerry yang melancarkan peranti terbaru mereka iaitu BlackBerry Passport yang hadir dengan rekaan 4 segi dengan sokongan papan kekunci fizikal. Dari segi spesifikasi, peranti ini membawakan skrin bersaiz 4.5 inci, chip pemprosesan Snapdragon 800, memori 3GB RAM, kamera 13MP dan menjalankan sistem operasi BlackBerry 10.3 secara terbina. Ia dijual pada pasaran tempatan dengan harga RM2,399 dan boleh didapati bermula awal November ini. Di Malaysia pada minggu ini turut menyaksikan pihak Microsoft telah melancarkan Lumia 735 yang memfokuskan kepada fungsi selfie di samping hadir dengan Lumia 830 yang merupakan flagship pada harga rendah daripada mereka. Peranti Lumia 735 dijual pada harga RM999 manakala Lumia 830 dijual pada harga RM1,399. Selain Microsoft, pihak BenQ turut sama memperkenalkan telefon pintar BenQ F5 yang membawakan peranti bersaiz 5 inci dan dijual pada harga RM799. Peranti BenQ T3 juga hadir pada hari yang sama dengan membawakan skrin bersaiz 4.5 inci dan boleh didapati pada harga RM599. Pihak Sony pada minggu ini telah mengumumkan harga Sony Xperia Z3 pada pasaran tempatan yang mana ia bakal dijual pada harga RM2,399. Peranti ini membawakan skrin bersaiz 5.2 inci, chip pemprosesan Snapdragon 801, memori sebanyak 3GB RAM dan kebolehan memainkan permainan PlayStation 4 melalui fungsi Remote Play. Selain Xperia Z3, versi mini bagi peranti ini iaitu Xperia Z3 Compact boleh didapati pada harga RM1,899 bermula minggu ini. Antara yang menjadi bualan hangat di laman-laman sosial pada minggu ini adalah berita mengenai telefon pintar iPhone 6 dan iPhone 6 Plus yang mudah terbengkok apabila diletakkan di dalam seluar pengguna. Namun, masalah ini telah diberi perhatian oleh pihak Apple dengan memaklumkan hanya 9 kes pengguna sahaja yang telah diterima oleh mereka dan bakal menggantikan iPhone yang terlibat daripada kerosakan tersebut. Minggu ini menyaksikan beberapa peranti menarik yang dihasilkan oleh pengeluar seperti wireless display adapter daripada Microsoft yang membolehkan pengguna memaparkan kandungan tanpa wayar daripada peranti ke TV melalui sokongan Miracast yang didatangkan secara terbina. Pihak Xiaomi pula telah hadir dengan alat kawalan permainan berasaskan Bluetooth yang mana bertujuan untuk digunakan bersama-sama Mi TV dan juga Mi Pad. Pihak Samsung juga turut tidak ketinggalan dengan memperkenalkan power sharing iaitu sebuah kabel yang dapat mengubah peranti Samsung menjadi sebuah power bank. Pada arena teknologi tempatan, pihak JPJ telah mengumumkan akan mula mengambil tindakan kepada pihak Uber yang menggunakan kenderaan peribadi sebagai kenderaan awam bermula 1 Oktober ini. Selain itu, pihak MySat telah meminta pengguna supaya berhati-hati dengan malware yang menyerang perkhidmatan perbankan internet tempatan dengan mengemaskini perisian antivirus mereka di samping pada masa yang sama memastikan URL yang sedang dilayari adalah laman yang sebetulnya. Dan akhir sekali, pihak EA pada minggu ini telah melancarkan FIFA 15 Ultimate Team pada platform mudah alih selain pihak Gameloft hadir dengan permainan Asphalt Overdrive yang membawakan permainan seakan-akan temperan dalam bentuk perlumbaan kereta. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!